Okey, Assalamualaikum dan selamat petang. Okey, pertama kalinya saya nak ucapkan terima kasih dan juga tahniah kepada 200 orang pertama yang berjaya dapatkan e-book Rahsia Bisnes Aiskrim. Okey, seperti yang saya janjikan, dalam website saya, bagi yang dah beli 6 e-book tu, so saya akan tambah lagi 2 bonus, iaitu rahsia macam mana nak dapatkan pelanggan lagi banyak dan nak dapat duit lagi banyak. Okey, tak ada cara lain, anda kena kuasai pemasaran. Okey, hari ini anda sangat beruntung sebab saya sendiri akan ajar anda step by step bagaimana anda nak buat marketing menggunakan platform online. Okay, saya pasti ada dah baca e-book saya yang modul nombor 4 itu marketing power, itu ada 2 bahagian, satu offline dan satu online. So hari ini saya akan ajar anda bagaimana nak gunakan platform online. So saya akan ajar 2. Okey, so saya akan ajar menggunakan mudah.my dan satu lagi saya akan ajar menggunakan Facebook page. Okey, saya pasti anda sekarang mesti dah tak sabar-sabar kan nak tengok macam mana saya buat. Dan ini merupakan rahsia saya, bagaimana saya dapat pelanggan banyak, bagaimana saya dapat catering setiap hujung minggu, bagaimana saya dapat catering hampir penuh setiap bulan walaupun bukan musim mengawan. Ok, so saya akan teruskan kepada slide saya. So first kali saya akan mostly saya akan gunakan mudah.my. Ok, so apa mudah.my ni? Nanti saya akan tunjukkan detail lah kepada anda. Ok, sebelum tu saya nak bagi itu ataupun survey dulu lah. Okey, untuk nak mudahkan kerja, so saya akan bawa anda terus ke website mudah.my. Okey, kat sini saya dah buka siap-siap mudah.my. So kalau anda tengok kat sini, dekat mudah.my ni adalah satu market atau Malaysia largest marketplace. Kalau ada orang Malaysia mesti anda tahu. Kalau sebut mudah.my mesti anda tahu. Sebab apa? Mungkin anda sebelum ni anda pernah guna perkhidmatan mudah.my. Anda jual contoh peti ais ke, jual bantal ke, cari rumah ke, nak sewa rumah ke, mesti. Kebanyakan 90% orang Malaysia mesti tahu mudah.my dan kebanyakan cari barang di mudah.my. Dan kebanyakan barang atau servis semua dekat mudah.my. Termasuklah untuk bisnes aiskrim. Okey, sekarang ni saya akan tunjukkan anda step by step menggunakan mudah.my. Okey, very simple, tapi tak ramai orang yang sanggup guna. Dan saya paling suka guna mudah.my, satu dia mempunyai sini. Kalau anda tengok kat sini kan 1.6 million. 1.6 juta deal. 1.6 juta maksudnya orang beli. 1.6 juta orang beli barang melalui mudah.my. So ramai sangat. Okey. So saya nak ajar beberapa perkara yang basic untuk anda faham pasal mudah.my. Okey, so mudah.my ada jual pelbagai barang lah. So hari ni kita nak belajar macam mana kita nak jual aiskrim. Macam mana kita nak jual catering aiskrim. So very simple, so kat mudah.my ni anda boleh cari barang. Okey. First kali anda boleh cari barang satu, and then nombor 2 anda boleh jual barang. So sekarang ni kita nak pergi kepada jual barang. Okey, sebelum tu kita nak buat search dulu. Okey, so mungkin akan keluar macam ni lah. Okey, so kita akan tengok slide kita balik. Okey, so slide kita balik guna mudah. So saya dah bagi intro tadi. So nombor 2 saya akan ajar bagaimana kita nak buat survey. So survey apa ni? Okay, kita nak survey macam mana, ada orang meniaga ke aiskrim? Siapa yang meniaga aiskrim? Berapa harga yang dibagi? So kita nak survey. Okey, so macam mana kita nak survey? So jom saya bawa anda pergi mudah.my. Okey, so ni mudah.my, so anda boleh cari barang kat sini. Okey, so saya akan cari contohnya saya duduk di Selangor. Kalau ada orang daripada Johor, anda pergi Johor lah. Contohnya saya ambil Johor lah, senang kan? Johor tak nak Johor, saya ambil Selangor lah, senang kan? Selangor. Okay, oh kategori senang. Lepas tu saya tulis catering ice cream. Sebab saya just nak survey. So saya search. Okay, so bila saya cari catering ice cream, so apa yang saya jumpa?
So, saya akan jumpa lah. Tengok kita tengah ice cream farm, 33 items. So, saya akan jumpa kita tengah ice cream. So, ada Mamat, kita tengah ice cream kita raja, kita tengah ice cream cool. Dan mungkin diorang-diorang ni sama ada student saya ataupun saya pun tak pasti. Jom. Saya dah nampak ni. Catering Ice Cream Nuris. Saya dah nampak di dalam grup. So, dia juga menggunakan platform mudah.my. Okay. Oleh sebab dia ada dalam grup, support rasa bisnes asing belum, saya tolong checkkan. Okay, saya tolong checkkan apa masalah catering ice cream Nuris. Okay. So, saya checkkan. Okay. So, ni kita buat survey lah. Catering ice cream Nuris. So, ni. So, dia letak gambar dia lah. So, harga RM1, location Selangor, Kelang. Okey, so dia letak gambar. Jom tengok gambar ni. Menarik ke tak dia buat ni? Okey. Gambar kedua. Gambar ketiga. Gambar empat. Sedap dia sekali nampak. Harganya tu nampak handsome juga kan. Market ni. Kalau yang isteri dia kena jaga sikit kan. Takut nanti sangkut pula. Okey. So saya kurang je kan. Okey. Jom kita tengok ayat dia. Mahukan sesuatu untuk tamu majlis. Nah, jangan risau dah pening lagi. Kami sudi membantu. Ini apa ni? Tak bagus lah ni. Tu silap je ni. Katanya aiskrim Nuri sesuai untuk majlis keramaian. Ini tak bagus kan? Hubungi. Apa ni? Harap dia tengok kan. Ini tak bagus lah. Jom kita tengok yang lain sikit. Catering ice cream lah. Saya check catering ice cream. Okey, jom kita tengok Mamat pula. Mamat. Mamat cek ice cream. Letak gambar ni. Tak ada gambar ni. Tak apa ni. Tak kenal. Okay, so kita ke iklan nombor 2 ni, itu daripada Mamat Ice Cream. So, kita tengok kan. So, ditulis tajuk Mamat Catering Soft Ice Cream. Soft Ice Cream, Ice Cream. Soft Ice Cream, Ice Cream. Okay, harga RM1, tempat Selangor Rawang, Mamat Ice Cream. So, kita tengok nombor telefon ya, kat sini. Okay, jom kita tengok gambar. Terus kita letak gambar macam ni ya. Nampak kan, dia rekan. Dia letak gambar. Dan itu orang kena batu semua. Aneh pun ada kat sini. Daripada Shell lah. Alright. So, jom dengar ayat dia. Mamat Soft Ice Cream minimal tempahan setiap minggu sebagai tempat tetamu. Berhati dan menempah bulan kali. Minggu ice cream kami dirapini oleh semua pelanggan kami. Sila darahi untuk melihat cok kami. Every Mama Ice Cream. Instagram Mama Ice Cream. Saya macam komok pula. Orang patut bagi paid review lah kat saya. Oleh ramai artis terkenal jabatan kerajaan, jabatan pasta, berita gembira lagi dari GST, harga nak kosin, tiada sebarang kos menurut semua kami tanggung. Yang ni agak bagus daripada Nuris, dari Nuris Catering. Okey, so kita akan back balik kepada yang ni lah. So, saya akan ajar anda perkara basic macam mana nak buat iklan menggunakan mudah.my. Okey, first kali tadi survey. So, tadi saya pasal, saya buat survey berkenaan dengan iklan catering ice cream. So, saya jumpa Mamat. Lepas tu, saya jumpa tadi, siapa lagi? Saya jumpa Mamat tadi. Lepas tu, saya jumpa Luis tu. So, saya buat survey lah pasal dia punya catering ice cream. So, maksudnya harga RM1 tadi. So, gambar-gambar diorang semua. So, ada yang kata dia dah ramai artis terkenal beli and so on lah. Tu tak kisah lah. So, sekarang ni saya nak ajar anda bagaimana nak buat iklan menggunakan mudah.my. Okay, the first one is we go to back to basic yang paling basic ataupun yang asas. Sebab asas bagi saya sangat penting. So, anda kena faham apa asas-asas nak buat iklan menggunakan mudah.my. Okey, pertama sekali adalah gambar. Lagi cantik gambar, lagi ramai orang nak beli. Anda setuju ke setuju?
Tadi kalau anda tengok kan, gambar daripada Nur Rizki, gambar daripada Mamat yang menarik. Anda yang decide lah. Itu saya tak boleh nak beritahu lah. And then nombor dua, saya nak beritahu basic dia, anda kena buat ayat. Ayat yang menarik. And then nombor tiga, yang penting adalah harga. Okay, so bila anda nak buat iklan menggunakan mudah.my, so sangat penting anda gunakan ketiga-tiga. Anda mesti ada tiga ni. First sekali, gambar yang cantik dan menarik. Dua, ayat yang menarik. Tiga, harga yang menarik. Okay, so saya akan tunjukkan step by step macam mana anda nak buat iklan menggunakan mudah.my. Okay, jom kita buka mudah.my. Okay, tadi kita dah letak kan iklan macam mana nak buat catering. Untuk nak cari catering sekarang ni, saya nak ajar pula macam ni. So, saya sangat suka guna mudah.my sebab apa? Dia percuma. Tak jaya, boleh buat. Okay, dekat sini ada butang post free ads. So, saya punya English ni. Ada setengah orang punya dia dalam bahasa Melayu lah. So, post free ads ni maksudnya kita nak post iklan lah. So, kita klik sini. Okay, lepas tu kita boleh pilih kategori. Macam saya, mungkin saya nak buat iklan pasal aiskrim. So, saya akan pilih apa. So, janganlah pilih nak jual aiskrim tapi pilih jual kereta pula. Tak boleh lah. So, property jual rumah, elektronik. Elektronik ni jual barang gadget lah. So, home personal item pun bukan. Leisure sport hobbies pun bukan. Business to business pun macam bukan. Okay, so dekat sini ada job atau service. So, kita pilih service. Sebab kita buat service, kita nak aiskrim. Okey, lepas tu dia akan suruh upload gambar. So dekat sini anda kena ada gambar cantik lah. So gambar yang macam mana cantik? Macam saya personally, saya suka gambar yang orang ramai. First sekali. Nombor dua, saya suka gambar pengantin makan aiskrim. Nombor tiga, saya suka takat gambar orang yang ramai-ramai pegang aiskrim dan tunjuk gambar best. So antara gambar-gambar yang anda patut letak. Bukannya gambar kita tengah scoop aiskrim ke. Gambar apa lagi kan, gambar-gambar buh ke bukan, sebab kita jual servis catering ice cream. So kita kena bagi tahu orang yang kita ada buat servis tu. Bila kita nak bagi tahu kita ada servis catering ice cream, so apa kita nak buat? So kita tunjuk, kena tunjuk gambar yang kita buat servis catering ice cream. Faham kan? Okay, so saya biasa kalau tak, first saya akan carilah. Kita ada buat kat sini. Mudah kan, tak ada pun mudah. Jadi saya akan cari gambar. Cari gambar mana ni, gambar-gambar. Oh, saya tak masuk ke gambar lagi. Okay, so saya sambung balik. So saya akan letakkan gambar. Macam saya cari, saya akan cari gambar saya. So gambar ni salah satu contoh lah. Okey, saya suka tunjuk gambar apa kan? Saya suka tunjuk gambar contoh kan? Contoh saya ambil gambar orang kan? Tengah makan pengantin. Gambar ni very powerful kan? Tengah makan aiskrim nanti kan? Ataupun saya letak gambar orang ramai kan? Tengah makan aiskrim kan? Ataupun saya jadi gambar orang ramai yang sedang bergambar dekat booth. Kan? Kan nampak menarik? Kalau ada gambar aiskrim pun lagi bagus. Tak gambar aiskrim. So kalau orang tengok kat sini, orang tahulah kita jual aiskrim, jual servis catering aiskrim. Nampak tak? Macam ni kita buat. Lepas tu anda boleh isi kan ads detail ni. Maksudnya ni ada ad title. So kalau anda nak letak ad title, so saya suka letak macam tadi anda tengok kan, mesti letak catering. Catering aiskrim. Catering ice cream. Okay, saya nak bagi tahu. So kebanyakan orang tak catering ice cream RM1. So kalau saya tak suka. So apa sebab? Mungkin anda boleh letak catering ice cream percuma kan? Untuk first time. First time order percuma. Tapi janganlah bagi percuma banyak.
bagi percuma 100 kun sahaja. Haa, nampak tak? Kalau anda letak ketening aiskrim, contohnya RM RM1. So, orang lain juga RM1 juga. Bahkan anda pergi menyerabutkan, menyemak di situ, jual lagi RM1 itu. So, tukarlah sikit. Ketering aiskrim percuma. Nampak? Ataupun ketering aiskrim. Ketering aiskrim, bagi nama menarik sikit. Catering, ais krim, rasa harga lah, mesti anda boleh letak itu. Dan cuba jadi lain, jangan lain sangat. And then boleh description. So, macam anda kan, anda nak jual ais krim dekat kereta kahwin. So, mungkin anda boleh letakkan ayat macam ni. Ingin meriahkan majlis perkahwinan anda dengan buah ais krim. Ini mereka majlis kenal anda dengan buah aiskrim. So saya tahu macam mungkin orang yang tengok iklannya adalah bakal pengantin, so mereka mungkin nak cari buah aiskrim. So kita buat ayat berdasarkan kita punya pelanggan kita, bukan kita buat ayat ikut suka kita. Kita merupakan ketenai aiskrim pertama, saya rasa tak perlu letak ayat-ayat macam tu. Kita buat aiskrim homemade, tak perlu. So kita cerita apa yang bakal pelanggan kita nak tahu. Satunya ingin merangkan majlis perkenaan dengan buat aiskrim dan masih tak jumpa lagi. Contoh, ingin merangkan majlis perkenaan dengan buat aiskrim dan masih tak jumpa lagi. Ini jangan saya tolong buat ayat ya. Ini bukan majlis perkenaan anda dengan buah aiskrim dan masih tak jumpa lagi. Okey. Bisa bimbang kerana kini kami menawarkan pakej catering aiskrim yang berbaloi dan mampu milik. Lepas tu cerita package catering, cerita pasal package catering pula. Package catering ais krim mengangkumi, buat ajak skema sikit. Apa dia dapat? Package ais krim apa? So, cerita lah dalam paket aiskrim anda ada macam-macam paket lah. Paket sebab 500 kon. 500 kon ais krim. Lepas tu anda letak apa lagi? 500 kon ais krim. Termasuk tadi per transport charge kan. Anda cerita ada di duroskop. Duroskop disediakan. Lagi apa lagi? Transport charge percuma, perhantaran percuma. Terangkan pasal pakej tu. Apa yang anda buat tu? Terangkan kat situ apa yang dapat. Sebab diorang nak tahu. Servis bermula, cerita. Servis bermula pukul berapa? 12 hingga 3. Okey, so lepas mostly pelanggan dah baca, so kita tak nak ayat banyak sangat sebab diorang ni orang Malaysia, saya dapati. Saya pasti anda suka membaca lah. So orang lain kat Malaysia ni, so dia tak suka membaca sangat . So ayat tak boleh panjang sangat, nanti dia orang tak suka. So terus je untuk maklumat lanjut anda boleh letak nombor telefon terus. Hubungi kami di 013-265-3334 untuk tempahan segera. Kan terus tu. Nampak? So pilih. Contoh saya duduk. Okay, saya ambil contoh lah orang Sabah. Okay, saya duduk di KK. So saya akan pilih Sabah. So area di Kota Kinabalu. Okay, dan. So lepas tu kena masukkan lah. Masukkan detail. Contohnya nama saya. Pagi.
So, company. Kalau company, company lah. So, kalau tak ada company, just ambil professional seller. Letakkan email lah. Gitu. Phone number. 01326-3334. Okay, hide the phone number in the ad. Ni terpulang kepada anda. Macam saya dah tak suka. Ada orang hide. So, ada banyak fungsi lah kenapa hide. Lepas tu letak password. Saya letak password saya. Password apa kan? Screen. Ready to submit ad. Bersedia untuk hantar ads. So, lepas tu yes. Sign me up for mudah account to receive chat message from bagi. Okay, kita punya first ni. Okay, lepas tu anda just klik submit now. Okay, sebelum biasa sebelum submit ni saya akan preview dulu app saya. Jadi kalau kita preview kita boleh nampak kan. Macam saya ada account Pro Nega. Okay, so anda boleh klik preview dulu. Lepas anda tengok semua yang anda okay, so anda boleh edit balik lah. Tak dia saya letak catering ice cream. So saya nak buat lagi sikit lah. Catering ice cream percuma. Orang lain dah letak dah RM1. So dia nak ambil ayat saya. So saya letak ayat lagi sikit lah. So lepas ni kalau saya tengok ada dekat muda.my catering ice cream percuma. So saya tahulah siapa yang ajar kan. So kalau anda dapat banyak projek tu, jangan lupa lah list bagi saya 10% ke. Tidak ada lagi lah okay. Okay, lepas tu anda just bila dah okay semua, anda just klik submit now. So macam tu je lah kita guna mudah.my untuk buat iklan. So kita recap balik so apa berlaku. So basic perkara paling asas adalah anda kena ada gambar yang menarik. Kedua anda kena buat ayat pasal juga. Tak perlu ayat panjang-panjang. Dan kalau boleh anda tahu dekat siapa anda nak jual. Tak adalah cerita mengarut. Kami merupakan pengeluar aiskrim dan kami membuat aiskrim menggunakan susu dan seledi. Kami menggunakan tepung ubi dan so on. Maksud tak perlu cerita. Mereka tak nak tahu tu. Mereka just nak tahu apa yang mereka nak tahu. Bukan mereka nak tahu apa yang anda tahu. Kita dapat kan? Okey, dan last kali letak harga. Macam saya tadi saya letak harga saya tak percuma. Sebab apa saya letak percuma? Sebab orang lain letak harga RM1. So kalau saya letak harga RM1 saya sama je macam dia orang. So kalau orang tengok pun ada RM1, ada RM1, ada RM1. So saya tukarlah saya letak percuma pula. So tujuan saya untuk undang ni supaya saya dapat orang untuk call saya. Dan biasanya saya akan buat macam tu. Dan biasanya memang saya keterima banyak panggilan call. Ataupun sekarang ni WhatsApp lah. Macam dulu 3 tahun lepas saya akan dia orang ke call lah. Tapi sekarang WhatsApp lah. So lepas tu saya dia akan beritahu lah di majlis dekat mana ini semua. So lepas tu saya pula yang ada power untuk pilih. Sebab banyak sangat orang call, banyak sangat orang meeting, banyak sangat orang WhatsApp. So saya pilih lah kuasa mana yang saya okey. Kita pulang lah ada nak ikut cara saya. Tapi cara saya ni terbukti berkesan. Cara orang lain pilih kalau anda nak ikut. Tapi saya tak jamin lah anda boleh dapat duit banyak. Sebelum anda ikut cara saya ni insyaAllah lah. Dengan izin Allah, anda boleh dapat banyak projek. Okey, so tu je lah untuk menggunakan platform seperti mudah.my. Okey, so kita akan move kepada topik seterusnya. Okey, macam yang saya janji, so yang seterusnya saya akan ajar menggunakan Facebook page. Cara-cara nak guna, nak cari pelanggan menggunakan Facebook page. Okey. Saya tahu mungkin ramai kat sini macam tak tahu benda Facebook page ni and so on. Tak pernah dengar pun macam-macam lah. Saya tak pandai lah macam mana. Okey, senang je. Rule dia nombor satu, kalau tak pandai belajar. Dan saya percaya anda beli 6 input saya berserta dengan bonus ni sebab apa? Sebab anda nak belajar. So kalau anda nak belajar, so anda kena ikutlah apa yang saya ajar. So tak ada alasan tak pandai ke semua. Kalau kat sekolah dulu, kita pergi sekolah sebab kita nak belajar. Dan bila kita belajar, ada exam. So exam dia, kat sini exam dia, anda dapat banyak projek ataupun tak.
Nah, sebab anda dah kena bagi dah ilmu apa yang saya buat dia jadi. So kalau anda tak buat, maksudnya itu bukan masalah saya, itu masalah anda semualah, sebab anda tak buat, anda tak buat revision, anda tak nak belajar. Anda tak pandai belajar, simple je. Okey, so yang kedua ni saya akan ajar menggunakan Facebook. Okey, Facebook ni yang agak rumit eh. So saya akan ajar yang basic ni dan saya rasa penting untuk anda tahu semua ni. Okey, Facebook, dan untuk Facebook page, first kali saya suka nak pesan ke anda untuk buat page. Buat page. So apa benda page ni? Okey, sekarang ni zaman ni kita panggil information age, zaman teknologi. Zaman klik hujung jari, hujung jari eh, semua orang boleh cari info melalui hujung jari je. So apa anda perlu buat kat sini? First kali anda kena set up page. Dan saya bagi tahu kat anda sekarang wajib ni untuk mana-mana business owner, product, service ke, anda wajib ada Facebook page. Dan mungkin anda yang dah menonton, yang sedang tengok ni, mungkin ada rasa macam dah ada page tapi tak berfungsi, tak ada orang like. Dan macam-macam lagi lah. Malas nak post. Tahun ni post satu, tahun depan post lagi satu. Jawapan ni meninggal bisnes tu. Okay, first kali kena set up page eh. So bagi yang tak pandai, nanti saya akan ajar step by step. Okay, nombor dua kena ada cover photo eh. Okay, nombor tiga kena ada logo. Yelah, jual screen. Takkan nak letak gambar bantal pula. Nanti orang ini jual aiskrim tapi letak logo macam logo bantal. Ada seorang usahawan saya dekat mana, saya tak ingat. Dia buat logo tapi dia letak muka dia sendiri. Saya pun pelik, jual aiskrim tapi dia letak muka dia sendiri. Kalau anda yang tengok tu, agak-agak anda rasa apa? Ini jual macam mati level ni, nampak tak? So, kalau jual aiskrim, buat logo berkaitan dengan aiskrim. Bukannya suka-suka je buat logo eh. So, kena ada relation. Kalau jual roti, letaklah ada gambar roti, letak gambar tepung ke, nampaklah sikit. So, kalau anda buat aiskrim, letaklah gambar aiskrim. Buatlah design apa-apa pun. Dapatkan design ni dan buat. Okay, next adalah anda perlu likes. Kena ada like yang banyak. Sebab kalau tak ada like ni, orang tak percaya. So bila orang tak percaya, adakah mereka akan beli? So kalau anda yang sedang tengok video ni sekarang, kalau anda cari-cari, contoh anda nak, saya ambil contoh lain, contoh anda nak beli barang lah online, lepas tu anda pergi dekat page satu tu, jual bantal lah. So ada 10 orang like page tu. Lepas tu anda pergi satu lagi page, cari-cari jumpa eh. So dekat page tu ada 10,000 orang like. So agak-agak anda pergi beli kat mana? Confirm anda pergi beli dekat yang 10,000 like tu. So penting untuk dapatkan like. Nanti saya akan ajar macam mana nak dapatkan like yang mudah. Okey, nombor 4 ni posting eh. Posting. So posting ni maksudnya apa? Posting ni adalah post. Macam sekarang mungkin anda ada Facebook, tapi masalahnya anda tak gunakan Facebook anda untuk berniaga. Kalau saya paksa anda guna Facebook personal tu, saya suruh buat Facebook page. So daripada Facebook page ni, anda boleh gunakan untuk anda berniaga eh. Dan saya nak pesan, jangan sesekali invite kawan-kawan untuk like page. Sebab kawan ni ada dua jenis. Yang pertama, yang jenis support lah sana kita. Dan yang kedua, suka condemn ataupun suka kritik. Tapi masalah kat Malaysia ni, saya dapati ramai kawan-kawan yang jenis kritik. Macam saya, circle of friend saya agak bagus lah. So, kalau anda mungkin baru nak start, macam yang dikelilingi oleh orang yang bukan berniaga, so, kalau boleh jangan invite orang untuk like page tu. Dan bagi tahu ni itulah senyap dia berniaga. Okay, buat posting. Posting ni maksudnya anda kena buat post mengenai bisnes aiskrim. Contohnya anda buat catering aiskrim tadi kan. So letaklah gambar-gambar yang tangkap tadi. Bila dah pergi sponsor guna teknik yang saya beritahu dalam modul 3 tu, modul 4 sponsor, so tangkap gambar. Dapat kan? So tangkap gambar.
Okay, then next, anda kena ada testimoni. Okay, tadi kan saya suruh kan anda untuk macam anda dah berjaya masuk ke kereta kahwin dan menjadi sponsor. So anda kena dapatkan testimoni sikit. Ha, tenang ke. Panggil pengantin tu cuba buat interview sikit. Macam mana tadi? Askar pengantin sedap tak? Ha, kita cuba tarik 2-3 orang eh, yang sedang apa ni? Yang sedang makan aiskrim ke. Ha, tanya dia orang. Ha, kena servis kita tadi. Ha, takat gambar dia orang makan aiskrim. Ha, so gambar-gambar tu kita boleh gunakan untuk buat iklan. Ha, so tak adalah pergi macam tu je kan. Ha? So balik macam tu. So tak ada apa. Sponsor dapat lebih je. So kalau ada sponsor, at least anda boleh dapat gambar-gambar yang berkualiti dan mungkin anda boleh gunakan gambar tu untuk buat iklan. Okay, next. Anda lepas tu kena, anda kena buat iklan itu menggunakan Facebook Ads. Tu nak dapat projek banyak, so kenalah buat Facebook Ads. So ini adalah lebih kurang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 perkara yang wajib anda buat kalau anda nak dapat banyak projek. Kalau anda nak biasa-biasa je, nak dapat income sebulan dalam 500 buat investing, saya sure anda tak buat semua yang saya beritahu ni. Kalau anda nak dapat income yang banyak, at least kalau part-time pun at least 2,000 setengah lah sebulan, anda kena buat semua yang saya beritahu ni. No excuses. Tiada alasan lah. Sebab apa? Anda ada hanya satu pilihan, itu buat. Kalau ada excuse nak dapat biasa-biasa je, tak pernah duduk rumah, tengok TV, so on lah. Tapi kalau anda tak dapat banyak duit, jangan marah saya lah sebab saya dah ajar kat sini, cuma anda tak buat. Okay, so saya akan pergi ya. So saya akan tengok, saya akan tunjukkan dekat anda lah macam mana anda nak buat. So saya akan ambil contoh mudah lah. Saya punya Facebook lah senang kan. Okay, so saya akan pergi kepada okay, saya punya Facebook tu. Macam yang ni, Zam My Screen. Okay. So ni akan saya akan ceritakan step by step lah. So sekali saya akan kenalkan juga lah. Okay, macam tadi saya ada beritahu tadi, saya tak page pertama kan. So nombor 2, cover photo. Nombor 3, logo. Like, posting, testimoni, iklan. Okay, so saya nak kenalkan anda satu. Okey, yang ni kita panggil cover photo. Cover photo. So kalau boleh buatlah cover photo eh. Buat cover photo. Okey, ni cover photo. So lepas tu yang kat tepi ni kita panggil logo. So buat logo. Ya, tadi saya pesan lah jual aiskrim, so buatlah logo macam aiskrim sikit. Janganlah letak gambar muka sendiri pula, lepas tu letak cone kat atas kepala. Saya tak nak beritahu siapa tu. Tapi kalau boleh, kalau nak mengeja aiskrim, buat logo macam aiskrim. Lagi, tu kita tengok Nuris lah. Jadi kita cari Nuris catering. Nuris catering aiskrim. Senang kita ambil contoh kan. Sebab lain ni dah okey lah. Okey, catering ice cream Nuris. Okey, kalau anda saya minta maaf lah, saya ambil anda sebagai contoh eh. Tapi saya rasa baik good lah kan, saya ambil anda contoh. Okey, catering ice cream Nuris. So dia buat macam ni lah. Catering ice cream Nuris, tiba-tiba ada gambar keluarga dia kat belakang. So kalau anda rasa orang masih menarik tak? Okey, so kita cancel balik lah. So saya tunjuk yang tak apa, saya tunjuk yang salah mungkin lepas ni dia boleh baiki eh. Okey, so lepas tu kena buat cover photo, buat logo eh. Okey, lepas tu kena dapatkan like. Jom tengok berapa banyak like kat sini. Okey, kat sini saya ada lebih kurang 14,000 like. Nah, itu dah lebih kurang. So saya ada lebih kurang 14,000 like.
14,000. Alhamdulillah, ada nanti apa ni tengok. Tu dapatkan like kan. Okey, so macam mana nak dapatkan like? Macam mana nak dapatkan 14,000 ni? Okey, saya nak cerita ada beberapa teknik mudah kan. Macam mana anda nak dapatkan like yang banyak ni, 14,000. So, kalau anda mungkin tak banyak duit, so anda boleh ikut cara yang saya ajar ni lah. Okay, very simple. First sekali saya nak tulis kat sini. So anda mungkin boleh, macam mana nak buat? So anda cari grup berkaitan kahwin. Grup berkaitan hal-hal kahwin. Okay, kenapa eh? Kenapa nak cari grup-grup ni? Sebab grup-grup ni ramai orang nak kahwin nanti. Ramai orang kahwin dalam grup. So kalau anda, kalau anda promote script, confirm mereka akan nak. Setuju tak setuju? Kalau anda tak tahu, agak-agak macam mana anda buat. Okay, saya beritahu apa yang anda akan buat. Sebab saya dah tahu. Dan saya dah survey. Saya buat case study. Mostly apa yang mereka akan buat, mereka akan pergi invite kawan-kawan. Nah, itu kesilapan besar, invite kawan-kawan. So, apa berlaku lepas tu? Tiba-tiba kawan ni message. Beritahu. Salam. Contoh kita ambil saya lah, salam. Berarti dia akan tulis, kau ni tak habis-habis eh? Maybe hari tu invite like fish lain jual bantal, hari ni invite fish jual ice cream pula. So senang cerita macam ni lah, kalau boleh jangan invite aku lagi untuk like-like ni, aku tak suka. Nampak tak? So, apa berlaku? Apa saya suruh anda buat? So, anda cari grup-grup kan? Nah, ni topik dia macam mana nak cari like banyak? Bila sikit, takut ni tak faham pula kan? Macam mana nak cari like? Nah, dah ajar detail ni. Tak faham, tapi tak tahu dah nak ajar sendiri. Kita anda dapat lah. So, anda cari grup berkaitan hal kahwin. Kenapa? Sebab grup ni ada ramai kahwin dalam tu. So, kalau anda promote sikit, confirm mereka akan nak. Letak gambar sikit, lepas tu tanya, siapa yang berminat nak dapatkan servis catering ice cream? Letak yang macam ni, saya tolong ni kan. Okay. Siapa yang berminat nak dapatkan catering ni, ice cream di majlis mereka? Tanya gitu. Dalam grup tu lah tanya. Ikut dua step mudah. Step apa? Pertama, klik like. Klik like page ni. Sebab so apa saya buat, jom saya try tengok cara ni. Saya tak tunjuk orang ni. So copy klik ni copy. So, anda kena buat page kan, lepas tu cari. So kahwin. Kahwin ni orang Rusia. Dahsyat. Jom saya ambil kad kahwin. Kad kahwin. Saya ambil pengantin lah, best pengantin. Pengantin. Ni. So, jom kita cari. So, klik groups. Tukar tadi sikit, kahwin lah, kahwin. Kahwin. So keluar macam-macam lah. Tengok ni. Saya tengok kan. Kak kahwin murah.
Grup bisnes kat kahwin lah. Macam bagi ahal kahwin. So kena cari grup yang, saya suka kalau grup yang ada banyak sikit rahsia perkahwinan lah nampak. Rahsia perkahwinan apa gitu. Kita cari grup yang pasal kahwin lah. Gedung baru perkahwinan bacak. Jadi all lah senang. Nampak tak? Tengok macam ni dia post. So, kita tengok gedung barang perkahwinan bajet. Okay, so anda kena masuk page-page macam ni lah. So, contohnya sambil ada 12,000 member lah ni. So, kalau ni, anda tengok ada orang letak. Nampak tak ada orang letak script. So, anda masuk ke grup-grup macam ni. Lepas tu anda post. So, jom kita try post. So, kita post sikit. Siapa nak aiskrim percuma di majlis majlis mereka. Okay, senang je. Anda boleh klik like page kami untuk dapatkan page catering ice cream semua. Super fast. Nampak? Very easy eh. Lepas tu letaklah ni link. Tadi saya ada copy link lah. Letak copy link tu. Senang je, anda boleh klik like page kami untuk dapatkan paket catering ice cream percuma. Lepas like, inbox kami atau WhatsApp. Okay, cuba anda bayangkan dalam masa sehari anda post dekat 10 grup. Yeah, 10 grup. Anda post macam ni. Sehari post 10 grup. Agak-agak senang tak nak dapat dalam 100 like sehari. Nampak? Mudah kan? So, ni teknik rahsia saya buat marketing. Tapi saya tak nak lapus kan? Sebab saya just ajar hari ni. Macam tu. Ada saya ajar lah. So, kalau anda nak macam tu, anda boleh ikut cara saya ni. Memang terbukti berkesan. Lepas tu, suruh dia orang like. So, anda dapatlah like. Okay, senang. Tidak habis. So, saya sure kalau paling sikit pun anda mesti dapatkan dalam 300 like. Wajib. Bila saya kata wajib tu, wajib buat lah. Jadi, jangan tak buat. Okay, next. Like, lepas tu posting. Saya nak ajar pasal posting. Posting. Okay, ni posting. Posting. So, kena post apa kan? Ramai orang buat silap. Sebab tak post. Tahun ni post satu, tahun depan post satu. Berhantu page tu. So, kalau boleh setiap minggu, kalau post. Okay, macam ni. Ini saya punya start yang dia. Post gambar screen. Nampak? Jadi, post video kan? Post gambar lagi. Sekejap, loading. Post lagi. Tengok. Post lagi gambar-gambar. Tengok ayat kan? Tak ayat tu. Lagi banyak post lagi bagus. Ni ada post lagi. Tengok macam ni. Post lagi gambar. Saya isyorkan dalam seminggu kalau paling bagus lah. Seminggu sekali ke tu kalau paling malas tu. Kalau paling rajin seminggu 3 kali. Sangat bagus. Kena buat post kan. Okey, lepas tu cuba dapatkan testimoni kalau boleh kan. Testimoni. Kalau susah nak dapat dari segi video, pengantin sibuk nak bergambar semua, tak apa. Anda tak gambar je. Okey.
Okay, so kita back balik kepada testimoni. Okay, testimoni ni. Macam mana nak buat orang percaya adalah kita letak testimoni. So, berdasarkan post yang kita buat tadi, lagi banyak post, lagi ramai orang percaya. Nah, so, kalau tak ada post, susah orang nak percaya. So, tak ada testimoni, susah orang percaya. So, saya nak contoh mudahkan. So, first kali saya minta maaf kat Nuris. So, saya akan nak diri kau lah. Sebab saya nak suruh sekenal anda belajar. Nuris catering es krim. Okey, Nuris catering es krim. Okey, tengok apa yang dipost. Okey, mula dipost pasal Dr. Alizad. Okey, saya pun pointing hari ni bagi NKK sebab nak siapkan video ni. Kemudian saya dapat pergi lah. Okey, lepas tu dia post pasal dia punya catering es krim ni. Dia pun gambar ni. Okey, lepas tu dia tinggi tengok apa lagi. Lepas tu dia post lagi pasal es krim. So, bagi sendiri group lah. Post lagi. Lepas tu dia cerita pasal apa ni, sama aku. Okay, very good lah. Saya tengok dia punya ni, bagus. Tapi kalau boleh, kita buat page lah. Macam yang dia guna ni kita panggil ni kita panggil Facebook profile. So, Facebook profile ni tak bagus kalau nak meniaga. So, kalau boleh tukar lah. Tukar jadi Facebook page. Okay, nampak tak tadi? So, Nuris punya posting agak bagus lah. Tapi dia silap, dia ada campur-campur benda lain. So, sepatutnya dia cuma post gambar. Gambar apa ni? Gambar orang meninggal sekali macam gambar sekarang ni lah. Okay, macam ni. So, tak perlu nak post pasal apa ni. Tak design ke semua. So, and then lagi satu kena buat page. Okay, dapat eh. Okay, dan last sekali macam saya beritahu. So, anda kena ada iklan menggunakan Facebook Ads. So, kena buat iklan. Nak dapat banyak projek tapi iklan tak mantap. Tak tahu nak buat iklan. Macam mana nak buat iklan? So, susah kan? So, saya mostly suka kan ajar macam mana anda boleh buat iklan buat iklan bagus supaya anda boleh dapat lebih banyak projek. So, jom kita tengok kan. Saya ni sebenarnya tim saya dah lama tak buat iklan. Sebab sekarang dah sampai satu tahap tak payah buat iklan pun orang dah call. Tapi okey lah, saya akan ajar macam mana buat iklan. Okay, jom kita tengok contoh saya buat iklan. Okay, mana iklan saya ni? Mana sangat nampak. Okay, ni contoh iklan lah. Nampak tak? So, saya ada buat iklan lah. Wah, ni contoh ayat lah. Wah, cantiknya pasangan ni. Sweet-sweet lagi bergambar dengan aiskrim. You all nak tahu salah satu cara nak meriahkan lagi majlis korang adalah dengan ada booth. Aiskrim yang meletup dengan tema dalam garden. Confirm. Memang meriah dan happening. So, jangan tunggu lagi. Cepat-cepat dapatkan paket yang sweet ni. Awak boleh baca kat bawah ni. So, baca jom. Tengok boleh baca. Paket katanya ada yang kami. Paket murah. Boleh buat pilihan 6 perisa. Aiskrim jenis premium bukan biasa. Servis termasuk kru. Booth tema garden cantik sangat. Aiskrim untuk pelantin lagi ada. Servis tanpa rasa percuma. Eksklusif untuk anda bakal pelantin pelbagai perisa selama jemputan. WhatsApp kami terus klik sini. So dia klik ni terus masuk ke WhatsApp. So nak tahu apa yang berlaku? So bila saya buat iklan. So berlaku saya ada lebih kurang reach. Ni dia panggil reach. 74,000 orang nampak iklan ni. Kalau 74,000 ni, saya ambil 10% daripada, saya ambil 5% lah. Tak nak, saya ambil 1% lah. 1% daripada 74,000 agak berapa orang? Lebih kurang 74 orang lah. Itu saya boleh dapat dalam 74 catering. Berarti saya buat iklan. So, apa berlaku? So, lepas tu saya akan dapat banyak banyak komen. PM kan. Sampai saya terpaksa tolak order. Saya tak berani nak ambil banyak sebab saya takut
Aku nanti tim saya tak boleh nak commit eh. So saya sekarang dah terhad tak ambil 5 ke 6 je. Sebab saya nak jaga kualiti eh. Nampak banyak tak commit. So tu cara eh macam mana you all nak dapatkan banyak projek. Tu salah satu cara bagaimana saya dapat projek banyak eh. Setiap hujung minggu, setiap bulan walaupun bukan musim awan. Okey. So saya harap anda boleh dapat kan, apa yang saya bagi tahu dalam dua video yang saya dah sharekan ni. So saya berharap sangat anda buat dan banyak sekali terus buat. Okey, untuk yang ni anda cubalah buat kan. Sebab saya kata anda buat, confirm boleh. So cuba slow-slow dulu. Kalau tak pandai tak apa. Sebab anda boleh tengok video ni atau review balik, review balik. Supaya anda senang faham. Okey, tu sahaja daripada saya. So saya harap ilmu yang saya bagi ni dapat membantu anda untuk lebih berjaya terutamanya dalam bidang bisnes aiskrim ni. Dan jangan lupa ikut tips dan juga apa yang saya dah sharekan ke anda ni, sebab saya apa yang saya buat ni adalah terbukti berkesan dan saya nak juga anda rasa macam saya rasa sekarang dapat banyak duit ni dari aiskrim. Okey, itu sahaja daripada saya. So saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan dekat sini saya nak bagi tahu kebetulan dekat sini, so saya nak bagi tahu sikit. Okey, untuk yang 200 orang pertama tadi, pertama untuk 200 orang pertama yang dah beli Rati Business Ice Cream ni, so saya ada bagi lagi 2 upsell lah, iaitu Ice Cream Premium. Ice Cream Premium eh. Saya akan ajar anda Ice Cream Premium dan juga saya akan ajar anda cara nak close, cara nak close customer guna WhatsApp. Okey. Sebab dua topik ni sangat heavy, so saya tak bercadang nak ajar anda dalam bentuk buku. So dua topik ni sangat heavy, so untuk 200 orang ni, 200 orang pertama ni, so saya akan invite anda ke grup premium. So dalam tu saya akan buat live video live video untuk ajar cara nak close customer guna WhatsApp. Sebab kalau boleh saya nak anda semua faham benda yang saya nak ajar tu. Dan juga untuk expert premium tu saya pun nak tunjuk kepada anda tentang macam mana nak buat ice cream jenis premium. Sebab kalau nak, saya takut nanti kalau ada tulis ke tapi saya akan buat dulu lah, saya akan bagi e-book, lepas tu saya akan tunjuk macam mana nak buat screen premium. Maksudnya dalam bentuk live video eh. Live video. Tu sahaja daripada saya. So saya ucapkan terima kasih dan juga tahniah lah kerana anda berjaya tonton video ni daripada awal tadi sampai lah habis, yang nak makan masa lebih kurang 1 jam dah. So saya ucapkan saya pun dah nak mengemas barang ni sebab nak pergi umrah dah. So kepada anda yang kepada anda yang dah beli dah dapatkan saya punya akses tadi. So untuk dua topik tadi, untuk upsell tu, so aspect menu dan juga cara nak close customer guna WhatsApp, saya akan sharekan ke dalam group premium di mana saya akan invite anda masuk ke dalam group tu dan saya akan buat live video saya akan ajar secara live. Okey, itu sahaja daripada saya, daripada Dinasri. Saya ucapkan terima kasih sekali lagi dan saya doakan anda sentiasa kaya dan berjaya. Okey, so jangan lupa nantikan ke dalam group premium nanti. Okey, terima kasih. Bye-bye.